Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya, Muhammad Akram bin Ayub, host My BMX Channel pada hari ini. Hari ini, Sekolah Menengah Kebangsaan Bukit Mentul telah mengadakan satu pelancaran iaitu pelancaran program Guru Penyayang, Mentor Menti dan Ziarah Cakna bagi tahun 2019. Program ini akan dirasmikan oleh Pengetua Sekolah Menengah Kebangsaan Bukit Mentul iaitu Tuan Haji Azhar bin Daud. Ayuh, mari kita saksikan. Sekian saja daripada saya, host My BMX Channel pada hari ini. Sekian, kita berjumpa lagi. Bye!